Hai, Assalamualaikum. Bersama saya lagi dalam Sunny Simple Tech. Jadi hari ini saya nak comparekan 3 S flagship pada tahun 2018, yang mana 3 S flagship ini yang dulu harganya di atas RM3,000, sekarang ni boleh dapat bawah RM1,000. Okey, jadi tujuan saya compare 3 smartphone ini adalah untuk membandingkan mana smartphone yang terbaik yang anda boleh beli untuk kegunaan anda, sama ada untuk hiburan ataupun kegunaan harian ataupun untuk gaming. Jadi manakah yang mana sesuai untuk anda beli dengan harga sekarang, dengan harga boleh dikatakan harga entry level punya smartphone lah. Anda boleh dapat smartphone flagship pada tahun 2018 yang mana performance untuk tiga-tiga smartphone ni adalah memang antara yang terbaik lah. Tiga-tiga smartphone ni adalah smartphone terbaik tahun 2018, yang sekarang pun masih prestasinya masih baik, masih sesuai digunakan dan dibeli tambahan dengan harga sekarang sudah murah, sudah jatuh murah sangat, dengan harga yang boleh dikatakan harga smartphone entry level lah, daripada anda beli smartphone harga 5,600 dengan performance yang tak berapa bagus, skrin yang tak berapa bagus. Saya rasa lebih baik anda beli flagship sekarang ni dengan harga yang lebih baik, Okey, jadi untuk flagship yang kita nak compare ni adalah, yang pertama adalah Google Pixel 3, yang mana dulunya waktu mula-mula keluar, ini smartphone ni antara yang boleh dikatakan hit lah, disebabkan keluaran Google ataupun stok Android. Jadi smartphone ni boleh dikatakan antara smartphone yang hype lah waktu keluarannya. Okey, ini Google Pixel 3. Yang kedua ni adalah Samsung S9, yang juga merupakan pada keluarannya antara smartphone flagship yang terbaik, yang anda boleh beli tahun 2018. Okey, dan yang ketiga ini adalah Sony Xperia AZ2. Okey, untuk tiga-tiga smartphone ini sama-sama telah menggunakan chipset tertinggi pada tahun 2018, iaitu menggunakan Snapdragon 845. Tiga-tiganya menggunakan skrin yang sama besar, iaitu sebesar 5.8 inci, namun ada perbezaan lah sikit dari sudut kualiti skrin dan juga kualiti penggunaan. Di sinilah saya nak bandingkan yang mana sesuai yang anda nak beli, dengan bajet anda di antara 4 ke RM700. Okey, jadi smartphone ni saya beli semuanya second, ataupun refurbish dengan harga bawah RM1,000, bawah RM700. Dan sekarang anda boleh beli di Shopee ataupun Lazada dengan harga bawah RM700. Okey, untuk keistimewaan smartphone masing-masing ada keistimewaan masing-masing dan juga ada kelemahan masing-masing. Okey, jadi saya nak ulas dulu berkenaan dengan Google Pixel 3, apa kelebihannya. Untuk kelebihan Google Pixel 3 adalah, pertama, dia menggunakan stok Android, menggunakan skrin AMOLED, skrin POLED, yang mana skrin ni antara, kalau OLED ni bagus lah, paparannya agak bagus, tajam, dan juga menggunakan Full HD. Seterusnya, untuk kelebihan smartphone ni untuk tahun 2021 ni, dia masih support, bahkan akan dapat nanti Android 12. Ini pun saya dah download beta punya Android 12. Dia punya paparan macam ni lah. Ini antara kelebihan smartphone keluaran Google ataupun Google Pixel, sebab dia punya update tu agak panjang. Dia macam iPhone juga, tapi iPhone lagi lama lah, iPhone hingga 5 tahun. Untuk Google Pixel dia beri sampai 3 tahun.
Itu antara kelebihan utama Google Pixel. Kalau anda beli smartphone entry level, biasanya dalam kadang-kadang tak dapat pun update untuk setahun, tapi untuk smartphone ni dia boleh dapat 3 tahun, dan untuk Android 12 dia akan dapat untuk terakhir lah. Dan selain itu, kelebihan dia juga ada untuk reka bentuk dia agak unik, dan bagi saya agak cantik juga. Dia ada untuk kamera dia ada OIS, ada juga water resistant IP68, ada fingerprint, dan juga menggunakan 4GB RAM, 64GB ROM. Anda boleh dapat smartphone ni dengan harga sekarang ni bawah RM700 dalam 690. Dan bagi saya masih berbaloi untuk anda beli pada tahun ni. Dan untuk smartphone ni saya rasa lebih sesuai untuk anda gunakan sebagai smartphone untuk anda buat kerja harian, sebab dia masih support untuk Android 12, jadi tak ada masalah lah untuk anda gunakan walaupun sampai tahun depan. Okey, itu keistimewaan Google Pixel, dia masih panjang penggunaan dia, ya. Namun smartphone ini dia tak ada, kelemahan dia adalah tak ada headphone jack. Dia juga tak boleh tambah memory card, ya. Itu kelemahan dia lah. Namun sekarang ni kalau tak ada headphone jack, boleh pakai wireless, itu tak ada masalah sangat lah. Bagi saya sesuai lah untuk anda gunakan untuk penggunaan harian, dan sikit-sikit untuk media sosial, dan juga boleh juga untuk anda layan untuk YouTube, sebab menggunakan skrin AMOLED yang agak cantik. Okay, seterusnya untuk handset seterusnya adalah Samsung Galaxy S9. Okay, untuk Samsung Galaxy S9 ini harga dia lebih kurang dengan Google Pixel. Sekarang boleh dapat dalam harga bawah 700 dan 600 lebih. Dan untuk keistimewaan dia adalah, pertama adalah skrin dia. Untuk semua smartphone Samsung yang mana kita tahu bila keluaran dia mengeluarkan flagship, biasanya dia akan menggunakan skrin yang terbaik lah di pasaran, ya. Sama juga dengan smartphone ni, pada tahun keluarannya dia adalah skrin yang terbaik, menggunakan Super AMOLED dengan skrin yang agak melengkung, melengkung kiri kanan, nampaklah mewahnya. Selain daripada itu, dia sama juga dengan Google Pixel. Dia ada OIS pada kameranya, dan juga ada IP68, ya, itu untuk kalis air, ya, kalis air. Dan untuk tambahan dia masih ada headphone jack, ya, dan juga masih boleh masuk memory card. Itu kelebihan dia lah, ya. Dan untuk saya ni, saya ambil 4GB RAM 64 juga, dengan harga yang lebih kurang dengan Google Pixel. Bagi saya smartphone ni sesuai lah kalau anda nak melayan hiburan seperti filem apa, sebab dengan skrinnya yang cantik, dan juga dengan rekaan yang menarik, ya. Okey, seterusnya adalah smartphone Sony Xperia AZ1. Okey. Untuk Samsung tadi dia hanya terhad sampai Android 10 saja, ya. Tak boleh update dah sampai Android 11 ataupun Android 12. Jadi bagi saya dia lebih sesuai lah untuk anda ambil kalau anda sekadar untuk melayan filem, ya, dengan skrin Super AMOLED-nya yang cantik, dan juga kalau anda lebih pada handset pendua untuk media sosial. Okey, seterusnya untuk AZ2 ni, Sony Xperia AZ2 ni. Okey, kekurangannya adalah dia hanya menggunakan skrin LCD. Namun LCD bagi smartphone Sony ni dia tetap cantik, ya, sebab dia ada engine sendiri. Sony memang terkenal dengan enginenya, walaupun dia menggunakan LCD, tapi pop-up pada skrinnya memang cantik lah. Namun dia tak se-efficient dan tak se-cantik Samsung S9 lah, sebab menggunakan AMOLED yang mana lebih menjimatkan bateri. Dan untuk dua smartphone ni dia ada always on display sebabkan dia pakai AMOLED. Bagi Samsung Sony tak ada lah, sebab dia hanya LCD. Namun LCD dia tetap cantik, ya. Saya boleh kata kalau bagi orang yang tak tahu ni ada LCD, dia akan ingat ni adalah menggunakan AMOLED, sebab karakter gambar dia, skrin dia tajam dan juga pop up, ya, tetap masih cantik. Okey, dan dia juga
masih boleh masuk memory card, namun dia tak boleh pakai headphone jack. Okey. Dia tak ada bagi headphone jack. Jadi tapi untuk pengetahuan, tiga smartphone ini menggunakan dua speaker depan. Google Pixel 2 depan, Samsung atas dan bawah, ini juga atas bawah. Namun untuk T3 je, saya boleh katakan memang terbaik lah. Samsung dengan sokongan Dolby Atmos, Google Pixel dengan bunyi yang clear, dan Sony dengan kelebihannya dari segi kalau menggunakan teknologi LDAC yang untuk quality studio punya ya. Okey, jadi untuk kelebihan Sony ni dia berbanding dengan Google Pixel dan Samsung, dia adalah lebih murah lah. Dia murah hampir 300 hampir 300 daripada smartphone Samsung dan juga Google Pixel. Itu anda boleh dapat dalam harga 400 dengan perbezaan hampir 300 dengan menggunakan chipset 845 845. Bagi saya ini adalah smartphone termurah yang anda boleh dapat dengan chipset 845. Dan bagi saya smartphone ini anda sesuai untuk buat kalau untuk gaming lah, sebab Sony memang terkenal dengan prestasi dia untuk gaming. Biasanya kalau handset Sony ni, kalau untuk gaming jarang lah kita rasa lagging sebab dia memang optimumkan fungsi grafik untuk menyokong game yang ada. Sebab Sony memang terkenal dengan pembuatan game pembuatan game, jadi Sony PSP. Jadi memang smartphone dia pun juga agak performanya agak lebih baik lah untuk gaming berbanding dengan Google Pixel sebab Google Pixel ni dia underclock. Samsung ni biasa, tapi bagi saya untuk gaming Sony ada lebih baik. Bahkan disebabkan menggunakan LCD, jadi dia kurang lah untuk burn-in jadi sesuai lah untuk dibuat untuk gaming, ataupun lebih sesuai untuk gaming lah bagi saya. Okay, jadi untuk keseluruhannya saya boleh katakan masing-masing smartphone ni ada kelebihan masing-masing. Namun kesesuaiannya bergantung pada penggunaan anda. Jika anda menggunakan smartphone tu lebih kepada untuk aktiviti atau penggunaan harian dan lebih untuk jangka masa panjang, saya rasa Google Pixel adalah lebih sesuai untuk anda. Ditambah dengan kamera Google Pixel yang bagi saya kamera dia adalah yang paling akurat lah, yang paling tepat lah kalau anda untuk ambil gambar berkenaan dengan kerja atau harian anda, dia lebih tepat. Tapi kalau untuk hiburan, entertainment, untuk melayan filem ataupun media sosial, bagi saya Samsung adalah antara yang terbaik lah, sebab dengan skrin yang cantik dan juga dengan optimumnya untuk media sosial, bagi saya Samsung antara yang terbaik. Kamera Samsung juga adalah antara yang paling, bagi saya yang paling menarik lah di sini. Walaupun semuanya menggunakan satu kamera, namun bagi saya untuk Samsung ni kelebihannya adalah di sudut kamera je. Sebab untuk S9 ni dia ada, untuk kamera je dia ada dua aperture, satu 2.4 aperture dan satu 1.5. Walaupun dia ada satu kamera, namun dia boleh tangkap gambar di kawasan terang dan gelap. Dan juga kelebihannya berbanding dua smartphone ni adalah dia untuk video dia telah menyokong 4K 60fps. Jadi sesuai lah untuk anda media sosial ambil gambar, buat vlogging. Sebab untuk kualiti video dia lebih baik daripada Google dan juga Sony. Dan untuk Sony Xperia Z2 ni bagi saya lebih sesuai untuk anda kalau anda nak ambil untuk kegunaan gaming. Sebab yang mana kita tahu chipset Snapdragon 845 ini untuk masa sekarang ni masih tak ada smartphone mid range, masuklah siri 6 atau 7 yang mampu menerangi prestasi dari sudut grafik untuk gaming lebih daripada Snapdragon 845. Jadi untuk harga bawah RM1,000, bahkan bawah RM500, dengan harga RM400 anda boleh dapat
pengalaman gaming antara yang terbaik dengan Sony. Sony Xperia AZ2 ni lebih baik daripada anda beli smartphone dengan series 700 series, contohnya 732 765 pun tak mampu menandingi lagi Snapdragon 845 ni dari segi kemampuan untuk gaming. Jadi bagi saya, untuk Sony ni lebih sesuai anda ambil kalau anda nak fokus lebih kepada gaming lah. Okay, jadi itu saja untuk hari ini ulasan saya tentang kelebihan smartphone flagship pada tahun 2018, iaitu Pixel 3, Samsung S9 dan juga Xperia AZ2, yang mana masing-masing ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Namun bagi saya, Sony antara yang paling murah yang anda boleh dapat dengan harga bawah RM400. Dah boleh dapat performance yang bagi saya mengalahkan semua smartphone lain di bawah harga RM1000, kecuali Poco SC Pro lah. Itu lain level ya. Itu dah level hampir-hampir kepada flagship punya performance. Okay, jadi itu saja. Jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.